Ya, baik Auda, sekarang kita dalam segmen motivasi kewangan di mana kita bicara mengenai dengan tips berbelanja di laman sesawang ya. Jadi alhamdulillah Nat ya, hari ini kita telah menjemput tetamu undangan kita yang merupakan tidak asing lagi sebetulnya di studio Roy pagi, iaitu merupakan pakar kewangan. Jadi kita perkenalkan bersama dengan kita pada pagi ini iaitu Yang Mulia Puan Afiza Osilis. Pagi Puan. Selamat pagi. Apa kabar? Kabar baik. Lama rasanya tidak berjumpa ya bersama dengan Puan Afizah sendiri. Indah sabar sebenarnya untuk kita ketahui. Terima kasih sebelumnya sudi datang ke Studio 4 untuk kita bicarakan berkenaan dengan tips berbelanja di laman sesawang ini. Tadi Intan dengan saya membuat definisi sendirilah. Indah tahu betulkah Indah? Kami rasa pada hari ini kita akan berbicara berkenaan dengan online shopping sedikit sebanyak. Betulkah Indah? Silakan Puan. Okey. So topik hari ini adalah lebih mengenai kepada ketani punya nyorang reliance kepada social media. So ani dari segi gaya hidup ketani, iklan yang ada di laman sesawang memang banyak, and then trend viral juga adalah salah satu juga yang akan saya bicarakan, dan pembelian. Jadi itulah aspek-aspek ya yang Puan Afizah sendiri akan kongsikan, dan Nat sendiri tidak sabar sebab rasanya Nat pun di antara salah seorang yang terjebak di antara apa-apa yang viral ataupun apa-apa yang menjadi trend sebagainya. Tapi ingin sekali diketahui, mungkin dapat diulaskan terlebih dahulu berkenaan dengan gaya hidup kita ni Puan. Okay. So the first one, yang gaya hidup ni adalah lebih kepada macam nyorang ketani, kalau ketani men-scroll arah social media, biasanya macam ketani melihat ada kawan ataupun influencer, keluarga ia membuat senaman yang macam berbayar apa, macam aku mau buat jua, and then makan luar jua, macam tempat-tempat baru mau jua, and percutian lah. Tapi ketani Indah memikirkan sama ada ketani dapat ke Indah mengikut gaya hidup bisdurangan ni. Jadi sedikit sebanyaknya adalah macam benarnya benda-benda macam ni ketani mesti ukur baju di badan sendiri, di mana macam kalau senaman, ani mungkin ia berbayar let's say macam dalam 15-18 ringgit macam sekali membuat senaman ni, ataupun trend kira macam melihat kawanku ada buat ni, aku mau jual supaya macam orang peer pressure cool lah ya dorang, macam mau ikutlahnya. Kalau aku ada ada ninya, orang will pikir macam gaya hidup kau ni pun macam bisa jaga, tapi poket ketani merana. Orang betul sekali. Especially makanan makan di luar ni kan, di sana sini kalau kita ni boleh lihat kafe atau popping up sana di mana. Macam kalau anu melihat dari anu kan, terasa macam diri itu aku mesti orang pertama mempost benda ni. Kalau Indah hanya macam Indah dia not my style. Macam styleku nya macam aku lebih kepada fashion. Jadi aku mesti menjadi seorang macam orang bukan dia kan jadi trendsetter orang. Macam dan percutian, macam sekiranya ada sesetengah orang banyak ia punya orang kontennya pada dirinya tu percutian. Jadi ia terasa pressure ke sendiri tu pulang, macam aku mesti buat percutian yang unik, menariknya supaya orang mau melihat tanda tu. So macam gaya hidup tu macam durang sendiri membuat hat yang tinggi dicapai sampai poket merana lah. Supaya untuk orang nampak bisa lah arakar orang ya ni bisa je ya ni selalu ni pasal semua ketani kan lihat look macam reputable tu ketani punya kawan-kawan apa, jadi yang gaya hidup tu orang ketani kan jadi trendsetter. Itu yang bahaya. Kalau dapat nak tambah sedikit lah ya, masih lagi berkaitan.
Tapi di antara salah satu cara marketing yang nak belajar adalah bila mana kita ni jual produk. Kita ni bukan hanya jual produk, tapi kita ni jual cara hidup, Pak. Jadi kalau produk itu, inilah dapat kita ni sebut brand-brand ataupun nama-namanya. Tapi kalau produk itu ia membawa lifestyle ataupun gaya hidup yang mewah, orang akan beli walaupun ia mahal, supaya nampak seolah-olah hidup kita ni tu mewah dan kita ni mampu. Jadi itu kita ni nak keberkesanan marketingnya lah kan. Benda tu mahal tapi tak apa-apa, kita ni kumpul duit, kita ni beli sebab kita ni mau orang lihat hidup kita ni mewah. Jadi jangan macam itu. Dan juga perkara itu juga yang dapat menyusahkan diri kita ni jual. Macam kalau kita ni dah tercapai apa yang kita hajat itu, kita akan tertekan lah yang dicapai dengan apa yang kau maunya. Ketinggalan takuni. Jadi seterusnya ni puannya, kalau tadi mengenai dengan gaya hidup, dan sekarang apa pula impak iklan dalam sosial media? Okey, ini yang paling bahaya. Wow, paling bahaya. Iklan zaman sekarang ni ia direka bentuk mengikut cita rasa ketani. Betul. Jadi macam ia nyedura macam in terms of social media FYP, iaitu for you page ataupun untuk halaman ketani. Jadi macam kalau ketani apa yang ketani suka tu ia akan keep on popping up tu mendorong ketani untuk membeli. Jadi ini macam diskaun tiba-tiba on barang-barang yang ketani cakapkan, pasal tu pun ketani mendengar. Tapi benar. So macam kan bali macam lawa jua teleponan macam lawa jua macam kan bali TV ko, bali bag ko apa. Kali dah batah tu ada tia promosi apa tu, beriklan-iklan macam kalau ketani kan melihat kawan punya apa durang buatkan zaman sekarang ni macam tiba-tiba ada terselit iklan di sana. Atulah macam kata ni macam ada diskaunnya arah yang benda yang aku mau beli, tapi ketani indah menyimpan sebelumnya. Jadi macam ketani rasa ani bisa ini kalau aku nak beli ni dalam pikiran ketani lepas dia nak kembali lagi ni, aku tahu bila lagi aku akan membeli. So dari sana ketani macam rasa tapi dilihat di bank punya akaun boleh pulang tapi mungkin tersempit sikit. Jadi ketani rasa macam tapi hari ini last day. Aduh, susah lah. Tarik sana sini sama diri sendiri. Nada pihak ketiga untuk bercakap macam mengenai sama ada perlu membalik ke Indah. Kali tertakan balik. Tutup mata lah balik. So dari sana macam jualan-jualan murah tu memang ada setiap bulan promosi tu memang akan ada. And then macam kalau benda tu pun orang dah ada stok. Benda tu kalau memang banyak orang membeli, memang akan datang balik lah orang. So itu adalah salah satu macam ketani perlu ingati. Tapi macam kadang-kadang macam sekiranya lah hari raya belum buat baju, dia sempat mengantar arah tempat kadai apa. Datang dia iklan ready made baju. Kalau aku nembalian ni sekarang habisnya ada baju sekarang raya. Terdesak dia akan membeli. Sekali Kalau kita ni lihat sebenarnya tren membeli-beli ataupun transaksi membeli belah apa ni, ia sangat berkait rapat dengan psikologi kita ni sendiri. Psikologi kita ni mengatakan kita ni dah harus ketinggalan. Psikologi kita ni mengatakan kita ni harus beli sebelum barang itu dah ada. Ataupun ketika promosian ni masih ada dan sebagainya. Malahan lagi seperti yang Puan Afizah sendiri mengongsikan, katanya FYP ataupun laman halaman untuk diri kita ni sendiri, ia dibuat sesuai dengan apa yang kita ni cari. Kita ni macam terseliurlah membeli makanan cakoy dan sebagainya. Keluar tu promosi cakoy di FYP. Memang selalu macam tu kan. Jadi itu adalah berkenaan dengan iklan-iklan yang ada di media sosial. Kita ni lagi selalu di media sosial ada lagi iklan, pastinya menjadi pengaruh untuk diri kita ni. Tapi sekarang Nat ingin memasuki topik yang Nat suka, iaitu trend yang viral. Macam mana ni Puan? Salah ke Indah ni kita ni mengikuti trend yang viral ni? Macam mana? Pasal yang ni saya sendiri pun terjebak. Kita ni curious curious macam cara rasanya, cara nunya. Mungkin puan-puan dan tuan-tuan tahu apa yang saya maksudkan. Jadi
jadi dari sana pasal Ketani melihat kawan-kawan Ketani. Pasal kalau dulu kalau Ketani kan beritahu benda-benda tu payah, ndak ada gambar, ndak ada macam kalau orang arah WhatsApp kan apa dulu macam gambar indah se-viral sekarang ni. Masa ni macam laman social media awal. Pasal macam Ketani boleh buat public atau private, and then boleh ke mana negara jiran, negara sana sini, senang tersebar ke negara Ketani. Kalau dulu macam hanya word of mouth ataupun dari mulut saja. And then kalau pun bisanya benda ni tapi dari teks macam ada nampak gambar muka atau tu macam ada reviewnya orang. Meyakinkan Anda meyakinkan. Ketani pun rasa macam maybe nyaman ke ni? Indah kali hanya macam tu. Jadi dari sana orang pun terdorong lah macam yang ni lah macam zaman sekarang ni macam macam nyaman. Orang makan lagi macam mahal tapi mau cuba. Ya tah. And then macam sudah kembali satu dan ada tiap promosi yang lain lagi yang lebih murah menyakitkan hati. Orang kan. So dari sana salah satunya yang Ketani boleh buat adalah tunggu dulu. Tunggu die down. Walaupun Ketani rasa ketinggalan, tak merasa, tapi sudah di mana tu kurang, ia lebih murah lah. Alah, tapi kalau kalau dia dicuba ketika ia viral dan ketika ia viral lagi orang nak mau cuba. Ia tak tu masalahnya. Itu masalahnya. Itu masalahnya. Ia tak kalau tu salah satunya bolehlah sama kawan ke apa, berbahagi apa sharing lah tu. Inisiatif yang lain. Ini inisiatif kalau kan merasa saja, bukan merasa untuk kan membuat macam aku cuba sudah, macam kamu dah cuba jatuh. Itu yang bahaya tu. Tapi bukan saja makanan, permainan juga ada, ataupun macam barang-barang orang life hack apa tu, dan macam drama juga yang menyebabkan Ketani boleh orang membeli subscription dari segi apa yang untuk video apa tu macam drama ni kau sudah lihat ada ABC ni saja, application ABC ni saja kalinya ya kanya berbayar kah nya kali paksa saja paksa kembali and then terstuck. Kadang-kadang Ketani walaupun dalam application itu cakap macam mungkin boleh sebulan boleh dah subscribe lagi lepas satu, tapi sudah Ketani masuk dalam sana banyak je drama aku sini siok juga addicted jadi subscription itu jadi Ketani punya part of kira Ketani punya bayaran belanjaan komitmen. Faham. Komitmen Ketani tu dari sanalah. So memang susah sekarang ni. Rasanya kita ni indahkan pernah lepaslah mungkin daripada pengaruh media sosial dan sebagainya. Apatah lagi di zaman ini, di era digital, semuanya senang terpengaruh dengan trend-trend yang viral dan apapun yang dikongsikan. Dan juga apa-apa pun semua di hujung jari sebetulnya Apa sebab ini kita akan tanyakan beberapa lagi persoalan, tapi kalau kita berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Alhamdulillah Auda kembali menerusi Rampai Pagi. Masih lagi dalam segmen motivasi kewangan. Kalau tadi Puan telah pun menerangkannya mengenai dengan iklan dalam sosial media, gaya hidup dan juga mengenai dengan trend viral. Dan seterusnya ni mungkin boleh Puan kongsikan mengenai dengan bahagian pembelian ni Puan. Okay. So bahagian pembelian ni
Kayak sekarang ni kan tadi ada hanya saya katakan gaya hidup ada sudah apa tu trend setting sekali sudah tu yang satu lagi adalah apa tu iklan yang mendorong ni untuk membeli. Ani lagi satu yang semudah itu iaitu pembelian ni memang mudah dengan menggunakan talian. Kalau Indah pun macamnya orang kita transfer saja ke arah akaunku apa. Jadi ia membuat ketani rasa senang je shoppingannya. Buat ketani macam terdorong balik. Kalau macam pasal banyak dapat di Bali sudah. Betul. Di laman sosial ni. Kabel, clip-on, skincare yang di mana negara-negara yang lain yang jauh pun boleh datang kemari, shipping saja. Kalau dulu memang payah untuk mendapatkan benda-benda ni mesti ketani pergi ke tempat yang berjual spesifik sana macam di dalam negeri saja. Tapi yang ni macam ia memudahkan ketani bukan sejarah laman social media. Ketani pun macam websitenya pun ketani boleh akses macam daripada sebab banyak ketani ingin membeli yang original. So bila ketani buat macam tu, ketani pun berasa senang je ni daripada kembali daripada yang di sini lagi mahal. Okay, for me to wait macam menunggu barang itu datang kan. So semudah menekan punat membeli. Macam balik. Lah ni. Mula-mula macam ketani dia berasa tu. Macam RM3 kayaknya. RM10. Lama-lama RM5 terkumpul. Macam jadi 200, 300, 400. Ketani dia rasa pasal benda ni macam bukan arah satu tempat saja ketani membeli. Betul. Kalau ada satu tempat, kalau ada satu tempat macam physical punya store apa tu, ataupun ada satu tempat pembeli tu, boleh kita nampak, aku beli 100 supaya mahal Tapi yang ni macam kalau membeli ni di sini, RM5, RM10, terkumpul apa tu, transfer kali, mana tu duit kau ni? Ini terasa lah hanya orang. So pembelian tu sebab ia mudah, ketani pun jadi macam Indah terasa dari segi duit ketanian ni pergi ke sana, mengalir ke sana. Betul sekali. Jadi pembelian kita itu pun Indah terkawal dan apatah lagi kita ni membuat transaksi di mana kita tidak melihat kewangan itu secara fizikal Jadi kita ni Indah terasa. Dan apatah lagi kalau macam dan kita itu membagi support membalita dalam bahasa Inggerisnya enabler menjadi menjadi. Tapi masalahnya juga mana tahu kawanan ni pun dah tahu pasalnya dah tahu yang you sudah beli benda lain. Macam yang ni murah je ni RM3 saja. Balilah macam tu. Kali datang mungkin hari lain kawan lain lagi aku tahu kan aku balikin tak. Orang lain kan, bukan kawan yang sama. Bukan kawan yang sama. RM10 je ni, okey je ni. Dia jual sampai menyecah 20 apa. Tapi anda tahu, kata ni punya pas-pas pembelian transaksi yang sudah ada lain sudah ada lain. Kalau diorang tahu, mungkin diorang kau balik je sudah kemarin. Jangan tahu macam tu. Pasal kawan kita ni pun macam bukan hanya satu, ramai kan. Betul. Rasanya bukan sahaja kawan yang menjadi dalam bahasa Inggerisnya enabler, tapi sekarang dengan adanya pempengaruh sosial ataupun yang kita dipanggil sebagai influencer, ia lebih lagi meyakinkan pembeli-pembeli sebab influencer ni ataupun pempengaruh media sosial ni, mereka adalah orang-orang biasa yang mereview makanan, mereview barang. Jadi kita ni rasa apa yang ia cakapkan itu betul, apa yang ia kongsikan itu benar. Jadi kita ni rasanya mahu mencuba apa yang telah direview ataupun apa yang telah pun dikongsikan. Jadi pengaruhan ni dari kiri kanan kawan, ada family, ada pempengaruh media sosial, ada iklan di media sosial, ada. Tapi dari itu kita ni dapat mempelajari sebenarnya kita ni Indah dapat escape ataupun lari daripada kitaran dalam media sosial ni. Jadi ingin sekali nak tanyakan pada Puan Hafizah, macam mana untuk kita ni bukan menyelamatkan diri ataupun bukan untuk Indah melakukan langsung, tapi bagaimana untuk kita ni dapat berhati-hati di media sosial. Okey, ada
tiga Wah, ada tiga? Ada tiga Apa? cara. Okay. Salah satunya adalah menyimpan ke troli ataupun add to cart namanya, ataupun disimpan ke dalam archive ataupun ketani save dulu. Ketani tunggu dalam 3 hari. Sudah tu dalam 3 hari itu ketani nyorang boleh berfikir sama ada ketani perlukan ke, baru review balik. Jangan membeli impulsif nyorang. Sama bukan itu saja, kalau benda tu nya today last day kita membeli ke Indah macam tu. Ketani masih boleh simpan di troli pasal diskaun ni bila-bila masa sahaja kan. So biar dia di dalam sana, ketani berfikirlah, baru tak ketani macam dari sana membayar semua barang keperluan, bil-bil ketani sebelum membeli ya. Sudah 3 hari ni baru ketani dapat berfikir, adakah duitku ekstra untuk membeli barang ni? Adakah tidak? Macam ketani kumpul lah dalam satu folder ataupun archive barang-barang yang akan dibeli ni. Pasal dia dari different lain-lain punya pembeli kan. So dari sana macam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berapa all together. Itulah. Boleh kita ni melihat. Boleh melihat. Jangan kita ni dalam bahasa Inggerisnya impulsive buying ataupun membeli tanpa berfikir. Ya, terus sekali ya. Pun terima kasih diucapkan kepada Puan Afizah Osili kerana telah pun berkongsi mengenai dengan tips berbelanja di laman sesawang. Yang penting adalah untuk kita ni ukur baju di badan sendiri ya, ikut berbelanja mengikut kemampuan ya. Terima kasih Puan. Sama-sama. Sampai kita jumpa lagi.